Sementara itu, lebih 3,000 petugas keselamatan di sempadan serta agensi terlibat mengekang penularan COVID-19 di Perlis menerima sumbangan kuih raya. Kuih raya berkenaan disumbangkan Kerajaan Negeri Perlis menjelang Hari Raya Aidilfitri tahun ini. Sebanyak 14 agensi keselamatan dan petugas barisan hadapan di Suruh Perlis menerima sumbangan berkenaan antaranya Polis Diraja Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia, Jabatan Kesihatan Negeri, Angkatan Pertahanan Awam dan Pasukan Gerakan Am. Menurut Menteri Besar Perlis, Datuk Sri Azlan, sumbangan kali ini sangat berbeza kerana sebelum ini ia diagihkan di sempadan dan juga kepada ketua-ketua jabatan agensi terlibat. Jelas beliau ketika ditemui dalam masjid dalam majlis penyampaian sumbangan kuih raya kepada anggota keselamatan dan petugas di sempadan Aidilfitri di Istana Arau. Raja Muda Polis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalul Lail berkenan menyerahkan sumbangan berkenaan.